Ops, eksos bising bersepadu terus dilaksana bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik Petaling Jaya JPJ Selangor dan Jabatan Alam Sekitar JAS siang tadi. Wartawan Firdaus Mohtar yang mengikuti operasi di lorong motosikal kilometer 29.3 ke Kelang, Selangor memaklumkan 138 saman melibatkan pelbagai kesalahan trafik dikeluarkan. Operasi sejam 40 minit itu menyaksikan hampir 400 penunggang motosikal diperiksa. Timbalan Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPK Selangor, DSP Sahimi Hussein, mengetuai operasi melibatkan 51 pegawai dan anggota polis trafik JPJ dan Jabatan Alam Sekitar JAS. Beliau memaklumkan 67 kesalahan berkaitan nombor pendaftaran tidak mengikut spesifikasi angka tertinggi kesalahan yang dilakukan. Tiada lesen memandu pula, 27 saman dikeluarkan, manakala kesalahan eksos sebanyak 21 saman dikeluarkan dengan 19 motosikal disita di bawah Seksyen 64-1 Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987. Selain itu, 11 saman dikenakan tiada cermin sisi, 6 saman tiada lesen memandu serta 2 saman tiada insurans kenderaan LKM tamat tempoh, 3 saman serta 1 saman tiada pamer P. Diikuti JPJ, jumlah saman dikeluarkan 47 serta 2 saman di bawah Jabatan Alam Sekitar JAS. Operasi khas eksos bising bersepadu kerjasama PDRM, JPJ dan juga Jabatan Alam Sekitar di Lebuh Raya Persekutuan hari ini masih lagi ramai yang engkar terus mengubah suai eksos mereka dan juga anda dinasihatkan tidak mengubah suai eksos anda dari dikenakan kompaun dan juga disita. Firdaus Mokhtar, Berita RTM.